tahu tak benda apa yang Siki nak tunjuk ni? Korang kenal tak benda ni? Minta tolong kepada sahabat-sahabat semua, korang kenal tak benda apa ni? Benda apakah ini kepada sahabat-sahabat semua? Walaupun video live ni lambat, dengar cerita lambat 1 minit. Betul ke? Kelas tambahan katanya. Aduh, amang boleh request itu tak ke? Okey, kepada sahabat-sahabat semua, korang nampak tak benda apa yang Siki pegang ni dulu? Manalah tahu korang tak tahu benda ni apa, kan? Orang cakap ni, itu jawapan yang pertama. Manalah orang tahu cakap ni sebuah pam ke, kan? Ni orang kata radiator ke, kan? Manalah tahu radiator kot. Pomen cakap radiator, kita cakap radiator je lah. Okey, cantik. Okey, pam break. Master pam. Terima kasih kepada sahabat-sahabat yang tahu, eh. Okey, sebenarnya kalau korang tahu, minyak hitam korang pandai je tukar. Tapi korang tengok minyak break dia. Korang tahu tak dalam minyak break .4, .3 tu, dia ada material yang boleh mati tau. Dia bukan tersalah masuk minyak ke apa. Sebab minyak tu terlampau lama. Bila terlampau lama, dia akan, dia orang kata boleh menyebabkan, takkan marah pula. maknanya minyak tu kena selenggara lah, wajib lah. Sekurang-kurangnya RM80,000 korang boleh lah flush, bagi bersih balik. Dalam keadaan macam ni, nak buat benda lagi, tengok bocor habis dah, ha. Pakai sampai untung terus ni. Okey, kepada sahabat-sahabat semua, ini adalah break master pump, dia ada takung minyak. Korang buka je cap atas dia, korang boleh tengok bersih ke tak bersih. Dah hitam lah ni, macam mana nak buat ni? Pergilah kedai yang boleh buat. Bukan Siki cakap, Siki boleh buat, orang lain pun boleh buat. So, cara dia, macam mana kita nak bagi break master pump kita lebih tahan lama? Bukannya kita nak pakai 2-3 hari benda-benda macam ni, betul tak? Sebab sistem brake, bila kita tekan brake, korang tekan brake, korang rasa nak berhenti kereta ke nak pakai laju? Mestilah nak berhenti, betul tak? Tak pun melahankan kereta. Ke ada orang tekan brake bagi laju lagi kereta dia orang? Tak ada. Betul tak? Maknanya ni brake master pump, korang kena jaga minyak dia. Tak susah pun. Buang balik yang lama, flush yang lama, elok bersih, kan? Macam Siki belanja sabun tu dengan dia, bagi berkilat terus. Kalau macam ni, Siki minta maaf lah. Berapa bersih korang buat kerja berkeladak macam ni, Siki minta maaf lah, terlampau teruk. Okay, untuk kereta dia brake master pump sahaja. Ada masalah bocor. Bila dia lepaskan handbrake, dia kata masih menyala lampu handbrake. Sebab apa? Bermakna ada masalah minyak brake kurang. Korang jadi heran pula. Aku dah lepas handbrake dah ni, kenapa lampu handbrake naik lagi? Itu warning untuk lampu minyak dah, minyak brake dah kurang. Lagi satu, korang ni Siki tengok, kan, minyak brake ni rajin top up. Korang belajar mana sebenarnya? Ni nampak ni, dia tulis minimum, maximum. Kenapa korang rajin top up? Siki nak bagi tahu, Siki nak tanya korang, sebab apa korang selalu top up minyak brake? Kalau dia kurang sampai minimum, kenapa korang kena tambah balik? Siki nak tanya, sebab apa selalu orang kurang minyak brake, diorang tambah lagi minyak brake? Siki nak tanya kepada sahabat-sahabat semua. Tolong jawab sepatah dua kata ke kepada sahabat-sahabat semua ni. Ada 320 orang tengok ni. Macam tu ni. Macam mana kepada sahabat-sahabat semua? Betul tu, punca daripada benda yang murah, tak ambil peduli, jadilah kos yang lebih mahal. Terima kasih kepada sahabat tu. Sebab apa Siki nak tanya? Sebab apa minyak brake korang kurang, dah kurang sampai bawah, korang beli minyak brake kat spare part ataupun dekat 7-Eleven ke, ataupun dekat Shell ke, Petronas pump ke, korang tambah minyak? Sebab apa korang tambah minyak brake? Korang suka-suka tambah ke macam mana sebenarnya? Sistem brake ni, dia ciptanya minimum dengan maksimum ni, apa fungsi dia ni? Buat lampu warning bagai semua ni, baik tak ya buat semua ni? Sebab apa korang rasa minyak tu kurang, korang tambah?
Kalau minyak hitam selalu orang tambah tu biasa lah, jenis malas servis kan. Lepas tu barai enjin habis hancur. Habis tu sikit tak ada cakap apa, tu kehendak dia. Tapi minyak brek ni, sikit dulu mula-mula jadi pomen pun, eh, customer tu suruh, dik tolong, dik tolong tambahkan minyak brek dalam ni sikit pun je. Kan masa tu tak tahu apa, tambah je lah. Oh tambah, okey bang, minyak brek ni kurang, kita pun tambah. Tapi kita tak tahu sebab apa kita kena tambah. Sepatutnya korang kena ada sebab. Sebab apa kena tambah? Sepatutnya benda tak perlu tambah, korang nak tambah buat apa? Mungkin dia ingat ada bocor kot. Okey, mungkin. Kalau ada kebocoran, wajib korang tambah ataupun terus pergi ke bengkel. Kalau tak ada bocor, kenapa korang kena tambah? Sebab malas nak pergi tanya pomel. Kemungkinan ada bocor. Kalau andai kata tak ada kebocoran, kenapa korang kena tambah brake master pump punya tank ni? Siki nak tanya tu je. Kalau andai kata tak ada kebocoran, kenapa korang kena tambah? Siki nak tahu sebab dia. Sebab apa korang tambah dalam ni? Sebab Siki dulu pun diperbodohkan juga. Siki tak tahu. Orang suruh top up, Siki top up. Siki orang top up, tak tahu saya. Siki pun top up, top up, top up. Minyak power steering pun korang top up ke dalam ni? Ha, kalau korang nak tahu, minyak .3, .4 and minyak .3 dengan minyak .4, minyak tu sama je sebenarnya. Cuma minyak .3 tu minyak yang lama. Minyak .4 ni minyak dia lebih baru. Lagi satu, korang senang nak tengok warna putih. So bila warna putih, korang boleh tengok, ih hitam lah, dah hitam lah. Oh dah perlu tukar ni. Kalau warna merah, korang tengok daripada luar, korang kadang-kadang buka ni pun korang malas. Sikit dah tahu dah konsep korang ni. Konsep biasa lah, buka bonet. Kadang-kadang jenis tak buka bonet terus, buang ada. Kan? Tak payah buka bonet, buang masa pergi bengkel lah. Betul tak? Tapi sekurang-kurangnya korang tahulah asas sikit. Daripada korang tak tahu nak bagi sampai level maksimum. Ha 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 ha. Kurang ilmu tentang sistem brake. Brake pad dah kena habis. Okey, ada jawapan sikit kepada sahabat kita. Sahabat pad dah habis. Yes, betul. Okey, tak cukup mileage kot. Okey. Brake pad dah ni, okey. Sebab orang fikir banyak minyak brake kurang. Okey. Sebab apa eh? Sebab cerita ni pasal sebab je. Sebab tu ungkapan yang suka orang dengar. Kita nak tahu sebab. Punca kerosakan, sebab kerosakan. Mengapa boleh jadi macam tu? Bagaimana cara penyelesaikan masalah? Aduh, kita tazkirah bah. Okey, korang ni asyik buka je minyak ni. Eh, korang top up. Aduh, minimum lah. Kan? Tahu-tahu tak? Minyak full. Kan? Lepas tu, brake pad korang tinggi lagi. Eh, brake pad korang dah lipis. Kan? Sepatutnya lampu warning tu, dia akan bagi tahu korang. Kan? Bila korang lepas handbrake. Korang lepas je handbrake. Ketak. Turun kan? Okey, sensor belakang. Sensor belakang handbrake tu akan lock. Dia akan tak. Dia akan padamkan lampu tu. Tapi sepatutnya dia menyala. Macam mana cerita sikit? Macam tak sampai. Okey, kalau selat. Okey, cerita ni macam ni. Sebab dia. Okey, korang sebenarnya kalau ikut step betul, korang kena letak penuh tau. Korang kena letak maksimum. Penuh eh. Maksimum dia tulis kat sini, maksimum. Okey, apabila kereta korang, kan, apabila korang jalan tekan-tekan brek, kan. Lepas tu depan tu ada orang pula kan, kita pun perlahan sikit, kan, betul. Fiwit! Okey, jalan balik, tekan minyak balik, kan. lepas tu lah, korang tekan-tekan brek, kan. Brake pad korang akan lipis. Apabila brake pad korang lipis, makin lipis, pump dekat brake master pump tu, dia akan keluarkan piston tu. Apabila piston keluar, minyak akan penuh duduk belakang brake master pump. Minyak daripada atas ni akan keluar terus pergi ke brake master pump antara 4 biji tayar ni. So bila minyak dah kurang sampai minimum, korang tak perlu tambah sebenarnya. Korang lepas je handbrake, nampak lampu menyala, confirm brake pad korang depan dah habis. Itu je function dia sebenarnya. Sebab tu dia keluarkan wire. Dia letak sensor. Bila
magnet ni, ni magnet ni. Kalau Honda dia jalan sistem macam ni, magnet dia melekat dekat dia punya ni. Kalau Honda macam ni. Kalau kereta-kereta biasa dia orang letak kat sini lah satu sok ni. Dia buat magnet satu. Bila besi tu, pelampung dia letak besi tu akan melekat. So dekat bagi tahu yang minyak brek. Minyak brek kurang-kurang. So bermakna minyak brek kurang-kurang disebabkan brek pad korang habis. Senang kan? Kalau betul korang ikut sistem ni memang mudah. Tak perlulah korang nak tambah-tambah minyak brek. Lepas tambah-tambah minyak brek. Buat benda korang nak tambah minyak brek. Benda dah tertulis. Eh, buku manual ada lah bros. Betul tak? Ikut buku manual dia je tu. Senang. Dah kotor tukar je lah yang baru. Selalunya kalau betul-betul perfect lah buat kerja kan. Contoh kalau kereta tu jalan pam belakang. Eh, buat pam belakang. Lepas tu tukar brake pad depan. Kan, brake shoe belakang. Kalau tebal lagi tak perlu usik. Kita boleh adjust belakang. Bagi betul-betul fit. Bagi betul-betul fit. Maknanya drum bulat dengan brake shoe tu betul-betul fit. Adjust betul-betul fit. Bila korang tarik handbrake sikit je, tak, tak, dah. Dah makan dah. Dia macam tu. Lepas tu brake pad depan tukar, minyak flush baru terus. Masuk yang baru terus, memang TikTok. Bila brake pad depan full, adjust handbrake belakang cun, pump semua tak ada masalah bocor. Korang stay je, ikut je level ni. Bila korang tekan-tekan brake, brake pad korang lipis, minyak ni akan pergi ke brake master pump kan. Dia akan pergi brake master pump, minyak kurang-kurang minimum. Korang lepas je handbrake, lampu tu menyala lagi. Korang tak payah pening kepala. Wajib brake pad korang depan habis. Simple je. Kalau korang memahami betul-betul benda, kita tengok alah brake master pump je pun. Tapi ada cara dia. Bukannya korang top up, top up. Eh, share lah kepada sahabat-sahabat semua. Kalau korang tak nak share, siapa nak tahu ilmu ni betul tak? Benda ni simple je. Kebanyakannya orang suruh tambah, kita tambah. Eh, minyak brek kurang lah ni. Tambahlah, kita pun tambah. Sepatutnya korang tak perlu tambah pun. Ikut step betul-betul. Jaga betul. Brek pad depan, kalau minyak kotor, masuk minyak baru. Flush, bleeding 4-4 tayar, bagi cantik saluran minyak brek semua. Dan bila korang main, tekan-tekan brek, brek pad dah habis, pump dah tolak. Minyak semua daripada brek master pump dah pindah ke brake kaliper. So minyak dah penuh dalam tu. Maknanya minimum, maksimum jadi minimum. Bila minimum, korang wajib brake pad depan korang confirm habis. Confirm habis. Tak payah nak kencing benda ni. Sebab sistem ni daripada zaman 1970 lagi dah tercipta dah benda ni. Sebab kita tak tahu sebenarnya. Tak adalah sikit nak salahkan siapa-siapa. Sebab bila korang tahu jalan penceritaan yang disampaikan, benda tu masuk akal, benda tu betul. Rasanya tak salah pun untuk sahabat-sahabat semua. Share kepada sahabat-sahabat semua. Korang rasa ilmu ni bermanfaat kepada sahabat-sahabat lain. Kawan-kawan kita yang tak tahu, boleh tahu. Macam tu.